Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Tengah Hari edisi 30 Julai 2020. Anda bersama saya Syuhaida Arifin. Antara paparan utama hari ini, Dewan Undangan Negeri Sabah dibubarkan, pilihan raya negeri bakal diadakan dalam tempoh 60 hari. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee Haji Abdal mengumumkan pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Sabah berkuat kuasa hari ini 30 Julai 2020 bagi membolehkan pilihan raya negeri dilaksana dalam tempoh 60 hari. Ketika mengumumkan pembubaran tersebut di Bangunan Pusat Pentadbiran Kerajaan Negeri PPNS Kota Kinabalu, Datuk Syafiee menyatakan beliau telah menghadap Yang di-Pertua Negeri Tun Haji Johar Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu pagi tadi. Untuk laporannya, kita bersama dengan rakan penyampai kami di sana. Good. Baik, terima kasih. Seperti yang kita telah maklum, pada pukul 12.30 hari tadi telah pun diadakan sidang media oleh Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal, dan ketika mengumumkan pembubaran Dewan Undangan Negeri di Bangunan Pusat Pentadbiran Kerajaan Negeri PPNS Kota Kinabalu, Datuk Syafiee menyatakan beliau telah menghadap Yang di-Pertua Negeri Tun Haji Johar Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu pagi tadi dan telah pun mendapat perkenan untuk pembubaran DUN tersebut. Dan melalui sidang medianya, Datuk Syafiee menjelaskan bahawa semalam beliau telah pun menghantar surat memohon pembubaran, dan pagi ini sekitar pukul 8.30 pagi tadi beliau telah pun mendapat perkenan daripada Tuan Yang Terutama Tun Johar untuk membubarkan parti. Dan Datuk Syafiee juga berkata keputusan yang dibuat itu demi kepentingan rakyat dan membolehkan rakyat menentukan mandat seterusnya bagi pembentukan kerajaan negeri yang baharu. Dan semalam bekas Ketua Menteri Sabah yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Sabah Dun Sibuga telah pun mengumumkan membentuk satu gabungan baharu bersama-sama dengan ADUN daripada pelbagai parti. Dan dalam sidang medianya semalam, Tan Sri Musa mendakwa gabungan baharu itu menyokong Perikatan Nasional PN dan telah memperoleh sokongan majoriti untuk membentuk kerajaan negeri baharu. Dan ketika ini Dun Sabah mempunyai 60 kerusi DUN, dan dengan pembubaran itu bermakna rakyat Sabah sekali lagi akan memilih siapakah kerajaan negeri baru yang akan menerajui kepimpinan kerajaan negeri selepas pimpinan Parti Warisan Sabah sejak PRU ke-14. Dan pilihan raya akan dijalankan tidak lama lagi dalam tempoh 60 hari bergantung kepada keputusan daripada SPR. Dan setakat ini itu saja laporan yang dapat kami bawakan berhubung dengan situasi semasa politik di Sabah ini. Situasi yang hangat semalam telah pun mendapat jawapan. Pembubaran Dewan Undangan Negeri telah pun diumumkan dan seterusnya rakyat Sabah akan memilih. Sekian dahulu laporan daripada saya, Mazrona Kalinggalan. Kita teruskan bersama rakan setugas. Silakan. Baik, terima kasih Mazrona dengan perkembangan tersebut. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong menyaksikan persetujuan kedua-dua negara untuk menyambung semula projek Sistem Transit Rapid RTS hari ini. Kedua-dua Perdana Menteri itu tiba di sempadan Johor Bahru, Singapura pada 10.05 pagi dan meluangkan masa kira-kira 15 minit. Menteri Pengangkutan Malaysia Datuk Seri Insinyur Dr. Wee Ka Siong dan Menteri Pengangkutan Singapura Ong Yee Kung memegang dokumen perjanjian RTS sebagai simbolik persetujuan menyambung semula projek. Turut hadir Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Malaysia Datuk Seri Azmin Ali, Menteri Luar Malaysia Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein dan Menteri Besar Johor Datuk Insinyur Hasni Muhammad. Manakala bagi pihak Singapura, turut dihadiri Menteri Luar Singapura Dr. Vivian Balakrishnan dan bekas Menteri Pengangkutan Singapura Khaw Boon Wan. Projek RTS ditangguhkan sejak 1 April lalu atas permintaan Malaysia bagi membolehkan negara menyemak semula kos projek berkenaan.
Kedua-dua negara telah berbincang dan bersetuju dengan beberapa syarat, iaitu menggunakan sistem Rail Transit Ringan LRT berbanding sistem Mass Rapid Transit MRT dan kapasiti penumpang dikekalkan kepada 10,000 orang setiap jam. Selain itu, depo sedia ada iaitu depo Mandai tidak digunakan. Sebaliknya, depo baru akan dibina di Wadi Hana, Johor Bahru. Susulan perubahan tersebut, RTS dijangka boleh mula beroperasi penghujung 2026 berbanding tarikh asal akhir 2024. Tiga blok sekolah Mahat Tafiz di Kampung Lambur Kanan Sri Iskandar Perak musnah dalam kebakaran awal pagi tadi. 28 anggota bomba dari Balai Parit dan Teluk Intan serta pasukan bomba sukarela Teluk Intan dan Air Tawar dihantar ke lokasi kejadian sebaik menerima panggilan pada pukul 12.52 pagi tadi. Kebakaran berjaya dipadamkan pada pukul 3.25 pagi. Menurut jurucakap bomba dan penyelamat Perak, ketika kejadian terdapat 115 pelajar lelaki dan 5 guru di sekolah berkenaan. 80% daripada asrama lama serta stor musnah dalam kebakaran itu, manakala dewan terbakar 10% dan bilik kuliah 3 tingkat terbakar 5%. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kebakaran serta jumlah kerugian masih dalam siasatan. Pemilik tanah bergeran di Kedah diberi amaran supaya tidak mudah menjual tanah secara lot lidi kepada broker dengan tujuan mengaut untung berlipat kali ganda. Ia memberi risiko kepada pembeli apabila urusan jual beli tersebut tidak berdaftar di Pejabat Tanah. Tindakan segelintir pemilik tanah itu ditegur Menteri Besar Mohd Sanusi Mat Noor. Pemilik tanah atau pembeli perlu merujuk kepada Pejabat Tanah dalam urusan jual beli tanah-tanah lot lidi yang ditawarkan. Jadi serabutlah pentadbiran tanah. Bila nak pergi buat, nak masukkan orang nak jual beli pun tak boleh kan. Jadi saya nak ingin nasihatkanlah kawan-kawan pun yang buat broker tanah ni. Jangan guna kaedah tu. Dia menyukarkan pembeli-pembeli. Kadang ada orang dah mendirikan rumah. Pada masa depan dia akan menghadapi kesukaran. Beliau bercakap kepada media di Baling. Terdahulu beliau menyampaikan geran tanah kepada 77 penduduk Baling yang layak. Rata-rata mereka telah mengusahakan tanah berkenaan lebih 20 tahun. Kerajaan negeri mengutamakan hak milik kepada orang kampung, peneroka yang bertahun-tahun mengusahakan tanah untuk menyara keluarga. Berita tengah hari kita teruskan dengan lintas langsung keadaan trafik di beberapa leburaya utama di seluruh negara bersempena sambutan Hari Raya Aidiladha esok. Kita mulakan dengan tinjauan trafik di Lembaga Leburaya Malaysia LLM bersama Tun Julia Muhammad Tahir. Silakan, Syahida, selepas pergerakan rentas negeri dibenarkan, Hari Raya Aidiladha ini merupakan antara perayaan yang dinanti-nanti kerana inilah masanya dijangkakan seluruh rakyat Malaysia akan menggunakan kesempatan yang ada untuk pulang ke kampung halaman masing-masing. Dan saya kini berada di Ibu Pejabat Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM di Bangi dan seperti yang dijangkakan, kalau anda dapat lihat di paparan CCTV di belakang saya ini, sememangnya terdapat pertambahan jumlah kenderaan. Tetapi saya ingin kongsikan kepada anda yang berada di Kuala Lumpur dan ingin memulakan perjalanan untuk pulang ke kampung halaman mengarah ke pantai timur. Okey, lebuh raya Kuala Lumpur Karak, keadaan trafik agak sesak sejauh kira-kira 13 km iaitu bermula dari stesen penguatkuasa JPJ Gombak hingga ke Genting Sempah dan selepas itu kenderaan bertali arus hingga ke Bentong Pahang. Dan bagi lebuh raya pantai timur LPT pula, trafik lancar di sepanjang LPT 1 di kedua-dua arah. Jadi apa yang boleh saya katakan di sini, anda rancanglah perjalanan anda sebaik mungkin, patuhi SOP yang ditetapkan. Sebarang maklumat anda boleh hubungi talian 1-800-7752 ataupun layari laman Twitter di LLM di @LLMinfotrafik. Dan selepas ini saya akan hantar anda pula kepada rakan baik saya yang juga senasib dengan saya tidak dapat pulang ke kampung lagi untuk Hari Raya Aidiladha kali ini di Persada Plus, iaitu Fizawati Zainal, untuk kita mengetahui keadaan trafik di leburaya-leburaya lain pula. Silakan Fizah.
Terima kasih Julia yang ketika ini berada di Ibu Pejabat Lembaga Lebuh Raya Malaysia. Betullah tak dapat balik beraya, tapi tak apa, demi untuk membawakan perkembangan semasa kepada semua penonton berita RTM terutamanya. Dan ketika ini seperti yang dimaklumkan oleh rakan tadi juga, saya berada di Pusat Kawalan Trafik Plus di Subang ini untuk memberikan kepada anda gambaran secara lebih terperinci mengenai pergerakan trafik. Jika tadi Julia memberikan kepada anda gambaran secara keseluruhan terutamanya melibatkan pergerakan di Lebuh Raya KL Karak dan juga Lebuh Raya Pantai Timur, dan saya pula akan memberikan sedikit sebanyak gambaran aliran trafik bagi anda yang merancang perjalanan menggunakan Lebuh Raya Utara Selatan. Saya difahamkan oleh pihak Plus sebenarnya pergerakan trafik sudah mula meningkat sejak pukul 3 petang semalam dan bersurai kira-kira pukul 3 pagi tadi. Dan dimaklumkan juga untuk anda yang ingin merancang perjalanan ketika ini, kalau boleh anda saksikan ada skrin di belakang saya, ada beberapa lokasi yang mula bergerak perlahan dan ada yang sesak seketika kemudian kembali menjadi lebih baik. Namun untuk mendapatkan maklumat dan juga perincian mengenai pergerakan trafik ini, kita akan bersama-sama dengan Encik Muhammad Yusof Abdul Aziz, Ketua Kecemerlangan Operasi Plus. Assalamualaikum, selamat tengah hari Encik Yusof. Baik, salam. Selamat tengah hari Fiza. Baik, Fiza, untuk trafik semasa, kita fokus kepada trafik ke utara dulu. Kalau lihat di belakang sana, memang terdapat pergerakan yang perlahan di kawasan Slim River contohnya, ya, di mana kita merging daripada 3 ke 2 lane, kemudian di Sungai hinggalah ke Tapah dan juga termasuk kawasan Mendaki di kawasan Gua Tempurung. Dan di Menora juga trafik bergerak perlahan sebenarnya. Selain daripada kawasan Mendaki, sebenarnya bukan cuaca juga di beberapa kawasan ini hujan sebenarnya. Jadi memang ada pergerakan perlahan lah sebenarnya di kawasan tersebut. Dan ke selatan dinilai ke Seremban juga nampaknya telah mula bergerak perlahan because kenaikan trafik pada petang ini. Okey, dapat saya saksikan tadi semasa kita melihat skrin secara kasar, ada beberapa kawasan sekejap trafiknya bergerak perlahan tetapi kemudian lancar kembali. Mungkin kita boleh jelaskan kepada orang yang merancang perjalanan kenapa keadaan ini berlaku dan bagaimana mereka boleh mengelakkannya? Baik, ada beberapa kawasan juga sebenarnya yang kita ambil pendekatan untuk membuat stop and go. Ini sebagaimana yang kita telah perkatakan semalam, di mana kawasan rehat yang akan sesak ini, kita akan suraikan kesesakan tersebut melalui pendekatan stop and go, di mana kita akan menghalang mereka untuk berhenti berehat dan gunakan kawasan rehatnya seterusnya lah untuk berehat ataupun di persimpangan yang berdekatan untuk mereka keluar menggunakan kemudahan yang ada. Ini sebenarnya untuk kita comply dengan COVID-19 punya SOP ataupun new norma, yang di mana kita mengekalkan jarak sosial yang baik dan juga ialah untuk memastikan tidak ada kesesakan yang melampau di kawasan rehat tersebut. Jadi saya mohon semua kepada yang merancang perjalanan, rancang dengan sebaiknya dan cuba elakkan untuk berhenti di kawasan yang sesak tersebut. Ada berapa kawasan R&R ataupun kawasan rehat dan rawat yang mungkin dikenakan apa ni stop and go ini ataupun mungkin ada satu saja? Kita akan melihat kepada bagaimana kawasan rehat dan rawat tersebut, persinggahan mereka di situ. Kita akan melihat berapa ramai yang tinggal di situ melalui pemantauan daripada mereka yang berada di lokasi tersebut, dan kita akan pantau tidak kira di mana sebenarnya. Jika ia melebihi daripada yang sepatutnya, ada kesesakan yang melampau, kita akan tutup. Dan ini mendapat kerjasama juga daripada PDRM dan juga mungkin rela di kawasan tersebut yang berada di sana sekarang. Dan apa yang kita buat ini, kita akan update dan kita akan war-warkan melalui media sosial, termasuk juga boleh call di sini 1800-88-0000 untuk mendapat maklumat terkini bagaimana keadaan lebuh raya kita semasa ini untuk mereka merancang perjalanan yang lebih baik lagi. Baik, terima kasih banyak-banyak Encik Yusof, dan kepada anda yang merancang perjalanan juga, jangan lupa berhenti mana-mana pun, patuhi SOP yang telah diperketatkan dan juga SOP yang telah diberikan oleh pihak MKN dan Kementerian Kesihatan. Kembali bersama dengan Syuhada di studio, silakan. Baik, terima kasih. Sejak 6 pagi tadi berlaku pertambahan kenderaan menghala ke utara tanah air. Untuk perkembangan semasa, Abdullah Mahyudin dan kru RTM sudah bersedia di Plaza Tol Juru. Jadi Abdullah, bagaimana keadaan lalu lintas di sana? Bila Syuhaida di Angkasa Puri, kalau nak berdendang Nazam Lebaran dan juga Air Mata Syawal, waktu-waktu panas tepi jalan ni macam tak kena kan? Jadi saya mulakan dengan pantun lah. Himpun-himpun bunga raya bersama rampai letak di tepi. Bersusun-susun nak balik raya, janganlah sampai tercicir SOP. Syuhaida, berbicara tentang bersusun-susun, saya hari ini berlintas langsung di Plaza Tol Juru. Seperti mana anda dapat lihat ketika ini, biarpun di keadaan semasa di Plaza Tol Juru ini tidak berlaku sebarang kesesakan, namun rekod daripada pihak Plus bermula pada pukul 6 pagi hinggalah pukul 11 pagi tadi, berlaku bertambah kenderaan. Kira-kira 16,000 kenderaan direkodkan melalui Plaza Tol Juru ini arah keluar, iaitu
satu arah selatan menuju ke utara. Dan sepanjang tinjauan kami daripada pagi tadi hinggalah sekarang, bermula daripada Arena Juru hinggalah ke Plaza Tol Sungai 2, aliran trafik bergerak sedikit perlahan. Yang mana nak maklumkan kepada anda, berlaku pertambahan pola kenderaan itu. Pola kenderaan dari semasa ke semasa. Dan untuk mengetahui anda juga, sepanjang pengamatan saya di sini, tidak berlaku sebarang kesesakan luar biasa di lorong-lorong di Plaza Tol Juru ini, kerana yang berpunca daripada nilai kad touch and go pengguna yang tidak mencukupi. Dan saya kira pengguna-pengguna yang nak pulang ke desa, iaitu pulang ke kampung menyambut Hari Raya Aidiladha, sudah pun mempunyai kesedaran tambah nilai kad touch and go, siap sedia dengan smart tag, bateri smart tag-nya, dan mungkin ada yang sudah menggunakan RFID yang lebih cepat, mudah dan selamat. Dan suka saya kongsikan kepada anda juga, plus dalam satu kenyataan memaklumkan semalam, saranan kepada pengguna yang mahu pulang ke kawasan utara, iaitu Kedah, Perlis, Pulau Pinang dan juga Perak, dan juga yang mahu pulang ke kawasan selatan iaitu Johor, boleh memulakan perjalanan anda sebelum pukul 10, iaitu anda boleh keluar daripada kediaman anda sebelum pukul 10. Dan untuk negeri-negeri yang lain, boleh mulakan perjalanan selepas pukul 2, iaitu saya rasa garis dan saranan yang dikeluarkan oleh PLUS itu untuk memudahkan perjalanan anda pengguna, dan juga untuk mengelakkan pertambahan kenderaan luar biasa di lebuh raya kendalian PLUS. Dan saya kira setakat itu dahulu, lintas langsung daripada Plaza Tol Juru yang kepada anda pengguna yang sudah pun tiba di destinasi anda ataupun yang mahu memulakan destinasi, pastikan bawa SOP, pastikan SOP sentiasa ada di minda. Teruskan perjuangan untuk menentang COVID-19, kerana perjuangan kita masih lagi belum berakhir, dan pastinya kita jaga kita. Saya kira setakat itu dahulu. Kembali bersama Syuhaida di Angkasa Puri. Silakan Syuhaida. Baik, terima kasih Abdullah Mahyudin dari Pulau Pinang. Sementara itu, pesta lampu merah kembali apabila deretan kenderaan berpusu-pusu memasuki negeri Kelantan berikutan kepulangan perantau untuk menyambut Aidiladha esok. Tinjauan mendapati bilangan kenderaan di sepanjang pintu masuk utama dari arah selatan negeri ini meningkat sejak pagi semalam dan semakin sesak menjelang lewat petang hingga sekarang. Laluan berkenaan dijangka bertambah sesak hingga malam ini sebelum Aidiladha yang bakal disambut umat Islam esok. Peningkatan bilangan kenderaan di jalan raya negeri ini dijangka berlaku kerana ramai yang mahu menyambut Aidiladha di kampung halaman selepas terpaksa menyambut Aidilfitri di perantauan, ekoran Perintah Kawalan Pergerakan PKP akibat pandemik COVID-19. Exit Gombak okey. Sampai ke Tol Bentong. Sampai situ agak jam. So saya jalan alternatif pergi ke Mempaga, potong ke situ, keluar Rauk. Lepas tu okey. Okey. Jadi kita rancang ke nak balik lagi sebelum raya ni lah, rancang perjalanan nak balik kampung. Saya rancang memang 2 hari awal. Cuma saya tak expect hari ini dah jam. Rasanya esok lagi teruk jam. Kalau apa ni, keluar dari KL tu masa 2 jam. Sebab KL pun jam. Sampai dekat Tol Gombak tu, sebelum masuk tol, ada jam sikit lah. Lepas tu menghala ke Bentong. Keadaan saya masuk shortcut di Kuala Feda. Dia keluar dekat Mempaga. Dia lepas pada Bentong tu, dia okey lah. KL dekat Tol Gombak tu ada jam sikit. Lepas tu sampai dekat Bentong, Bandar Bentong. Lepas Bentong tu dah okey. Masuk Rauk pun okey, sampai sini clear, tak ada apa. Sebab highway pun dah buka kan, untuk highway baru tu dah sambung, dah buka. Lancar lah. Suka lah boleh balik kan. Sebab kalau kelas dia, semua raya haji ramah. So meriah lah sikit kalau boleh balik. Raya haji tu mesti balik lah. Raya haji mesti balik. Dia meriah ada lain sikit. Meriah ada lain sikit lah. Ramah-ramah kubur ada belakang. Okey. Terdahulu, Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Kelantan, Hanif Yusabra Yusof berkata, dianggarkan sebanyak 100,000 kenderaan memasuki Kelantan mulai semalam hingga hari raya pertama Aidiladha.
Kementerian Kesihatan Malaysia bersiap-siaga menghadapi sebarang kemungkinan kesan dari sambutan Hari Raya Korban Aidiladha. Namun orang ramai juga perlu bersama-sama KKM untuk mengawal rantaian penularan COVID-19 dengan mematuhi SOP Aidiladha yang telah diumumkan kerajaan. Demikian tegas Timbalan Pengarah Perkembangan Kesihatan Awam KKM, Dr. Zulhizam Abdullah ketika menjadi tetamu jemputan rancangan Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Kalau rakyat Malaysia tidak bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan dalam membantu memutuskan rantaian, bilangan kes yang banyak akan menyebabkan satu angka yang menjadi luar kawalan dan kesukaran untuk kita mengawal sekiranya terlampau banyak kes sekarang kalau kita tidak memutuskan rantaian. Jadi kita menyerulah dan kita mengharapkan kerjasama rakyat untuk mematuhi SOP Aidiladha, SOP Ibadah Korban. Tambahan beliau, selain SOP Aidiladha, SOP menghadiri jamuan juga perlu dipraktikkan termasuk SOP asas COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap mencuci tangan, tidak bersalaman serta penjarakan sosial yang selamat. Beliau turut meminta orang ramai untuk mematuhi SOP yang telah dikeluarkan dan memahami situasi dan kekangan semasa petugas KKM yang perlu membantu pesakit sedia ada dan merawat pesakit COVID-19. Kempen Jualan Malaysia 2020 terus diperhebat bagi merancangkan sektor ekonomi domestik. Turut diadakan aktiviti promosi dikenali Jualan Raya Kedua bersempena Hari Raya Aidiladha. Hari ini, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP, Dato' Alexander Nantalingi mengadakan tinjauan di sepanjang Jalan Tuanku Abdul Rahman dan Kompleks Beli Belah Sogo bagi menjayakan aktiviti tersebut. Wartawan Zahra Zamri ada butiraja. Seawal jam 10.30 minit pagi, Dato' Alexander berjalan sejauh 2 km di sepanjang Jalan Tunku Abdul Rahman yang berakhir di Sogo. Lokasi itu dipilih kerana ia antara kawasan membeli belah pilihan rakyat Malaysia, terutama bagi sambutan Hari Raya kerana pelbagai promosi dan jualan murah diadakan. Dato' Alexander berkata program seumpama itu bakal diperluas ke negeri-negeri lain bagi mempergiat kempen Jualan Malaysia dan kempen Beli Barangan Malaysia. Sekarang kita di Kuala Lumpur juga, di Jalan Tunku Abdul Rahman, tetapi di negeri-negeri lain akan dibuat juga, ya, kerana mereka yang berniaga, macam-macam perniagaan lah, perlu juga dibantu di tempat-tempat selain daripada Lembah Kelang, Kuala Lumpur dan bandaraya-bandaraya yang besar. Jadi sepanjang tahun ada program, sehingga ke pekan kecil pun ada kita rancangkan untuk program-program sebegini rupa. Matlamat yang utama adalah supaya kita dapat menggerakkan apa ekonomi kita melalui local consumption. Jadi sebab itulah kita ada kempen Beli Barangan Malaysia. Terdahulu, Dato' Alexander melancarkan kempen Beli Barangan Malaysia peringkat wilayah persekutuan di Ibu Negara. Program mendapat kerjasama Kementerian Wilayah Persekutuan, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL serta Persatuan Peruncit Batu Road Bara. Semua pihak perlu memberi sokongan padu terhadap kempen Jualan Malaysia 2020 yang digerakkan bersama kempen Beli Barangan Malaysia untuk memperkukuh semula permintaan domestik dengan menggalakkan masyarakat membeli barangan buatan Malaysia. Ini sekaligus akan membantu sektor peruncitan yang terkesan akibat PKP. Selain sebagai usaha untuk mempromosikan semula barangan buatan Malaysia yang sememangnya tidak kurang tinggi kualitinya. Ayuh semua berbelanja untuk Malaysia. Zahra Zamri, Berita RTM. Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Pharma Kelantan pula menjadi lokasi tumpuan warga negeri ini untuk membeli belah sebagai persiapan akhir untuk menyambut Hari Raya Aidiladha esok. Wartawan Majidah Ismail ada butirannya.
Bella, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Saya kini berada di Pasar Borong RTC Pharma Kelantan yang merupakan antara RTC terbaik di negara ini. Dan sebenarnya hari ini merupakan hari terakhir untuk umat Islam, khususnya suri rumah dan juga perantau yang pulang berhari raya di negeri ini untuk membeli belah barangan keperluan untuk menyambut perayaan esok. Jadi bersama-sama saya sekarang ialah Haji Muhammad Arifin Awang, iaitu penasihat Kompleks Pemasaran Pharma. Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi difahamkan pada hari ini ada berlangsungnya My Best Buy, itu kempen sempena menyambut Adik Adha esok. Boleh Haji terangkan sikit? Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Hari ini Pak Pharma Kelantan mengadakan program My Best Buy antaranya sebagai nak menyambut Aidil Adha. Hari ini kita menunjukkan 30 peniaga, mai peniaga pelbagai barangan makanan dan hasil tani mereka, mereka berniaga di sini. Tetapi kita kena ingat bahawa di Kelantan ni, alhamdulillah di RTC Pharma Kelantan ni, kita ada ramai peniaga. Ramai peniaga. Hari ini lebih kurang 30 bahagian promosi hari ini. Tetapi yang berniaga hari-hari itu, kita ada kira-kira hampir 1,000 orang. 1,000 orang perborongan dan peruncitan. Dan alhamdulillah kalau kita tengok, Puan, hari ini kalau boleh saya sambut turun bahawa hari ini kita nampak kelainan dari segi kehadiran orang ramai. Saya boleh kata 2 hingga 3 kali ganda daripada biasa. Kita zaman COVID hampir tamat insyaAllah. Kita nampak rakyat berduyun-duyun mari. Tetapi yang penting kita nak kata bahawa kita Pharma dengan kerjasama apa pihak rela dan lain-lain, kita kuat kuasakan hasrat kerajaan dari segi penjarakan sosial kita jaga, dari segi menggunakan apa itu topeng tutup mata, apa basuh tangan dengan sabun dan lain-lain, itu kita kontrol. Dan seperti biasa, oleh kerana rakyat kita ni ramai berminat mari membeli di sini, jelas menunjukkan bahawa kuasa beli rakyat kita tu ada. Cara mana? Saya nampak bahawa ini barangkali antaranya adalah kesan program khas kerajaan, prihatin kerajaan. Mereka dapat bonus dan seumpamanya, nampak mereka ada duit nak belanja. Ini bagus, ini bagus. Dan daripada itu, kita nampak bahawa peniaga pun alhamdulillah ramai mari dan pembeli pun ramai mari. Pharma kena kawal semua ini. Dan alhamdulillah pihak RTM mewar-warkan kepada orang ramai perlunya kita menjaga SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Baiklah, terima kasih Tuan Haji atas penerangan yang panjang lebar. Jadi saya kira itu yang dapat kami kongsikan dari RTC Pharma Kelantan. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Terima kasih. Baik, saudara, berita tengah hari berakhir di sini. Pastikan anda terus kekal bersama saluran berita RTM. Maklumat sahih, jenama dipercayai. Saya Syuhaida Arifin. Assalamualaikum dan salam sejahtera.